Sedikit berita sukan. Dua pemain bola sepak skuad bawah 18 kebangsaan Ali Imran Sukari dan Harith Haikal Adam Afkar berlepas ke Tokyo, Jepun pukul 11.30 malam tadi bagi menyertai program Asian 11 yang bakal berlangsung dari 13 hingga 23 Jun ini di Fukushima. Ali Imran mengakui dirinya sangat bertuah dapat menyertai program Asian 11 yang disifatkannya penting untuk memperoleh ilmu baru di negara lain. Okay, untuk kerjaya saya nanti kat sana saya harap dapat bagi yang terbaik di sana pada masa latihan dan peluang persahabatan. So saya akan tunjukkan yang kami pun boleh bermain bola sepak dengan cara yang betul dan tunjukkan yang orang Malaysia pun boleh main bola. Sementara itu, seorang lagi pemain terpilih, Harith Haikal, berharap kemahiran yang dimilikinya dalam sukan bola sepak ini dapat membuka mata pasukan Eropah bahawa Malaysia juga mempunyai ramai bakat-bakat muda yang berpotensi. Kita perlu belajar lagi, perlu tingkatkan kelemahan diri kita lagi, perbaiki apa yang mungkin. Dan saya akan belajar sebanyak mungkin di sana. Apa yang perlu saya belajar, apa yang perlu saya tingkatkan, saya akan cuba buat yang terbaik. Ali Imran dan Harith Haikal, kedua-duanya berusia 17 tahun, merupakan pemain program pembangunan bola sepak negara NFDP yang berpusat di Akademi Mukhtar Dahari AMD di Gambang, Pahang. Mereka ditemui di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur sebelum berlepas ke Tokyo. Pasukan Asian 11 kendalian Takuma Koga akan dibarisi 21 pemain dari 11 negara Asia Tenggara, yang mana setiap negara diwakili 2 pemain kecuali Vietnam hanya seorang pemain. Kemuncak program berkenaan bakal menyaksikan pasukan Asian 11 akan bertemu pilihan Tohoku B18 pada perlawanan persahabatan antarabangsa bagi merebut Japa Fun Cup di Stadium J Village, Fukushima pada 22 Jun 2019.